any hurt. Hey, Stone. Del. Oke okay, sana. Bring up voice chat. Makan cukup. Stone tidak bergaul nih. Eh, tai. Woi. Del. Ah. Oi. Hey, sihat sana. Team match. Let's makan go. Cukup. Cukup. Oh my god. Apa ini? Tadi saya cukup. The blue team has scored for the first time. Reloading. Apa? Mau ada kau tuh, kalau itu. Expired. Blongnya satu-satu nama stone kiri. Nemu, nemu juga. Oh, tolong jok. Aneh, apa pick gitu aneh. Kamu nunda. Reloading. Ada stream dong. Kau terlihat gorila. Video lo kali. Mana sempat sudah gila. Ayo coba dia aku. Dorong dia cukup pergi. Eh, dorong dia cukup anu. Nun. Clear. Ini dah ikut low 20% je. Oh long 85 si Atom. Target down. Cover me. Aduh jangan bola jang. Kiri ya. Oi lolo. Mati deh son. Ya ampun. Sana son. Ada 9 aja sih. Nggak mati dia, 105. Reloading. Allah, dua orang pula tembak saya. Oh, punya lo. Mana boleh dia? Oh, itu guru punya. Dia rush juga. Cover me. Kacang susu. Blue team is in the lead. Lo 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 tu. Nice shot. Reloading. Cover me. Enemy down. Allah menyusul saya pick begitu. Wih longnya. Ada isbet. Lo lo lo. Lo dua apa lo? Tai betul. Nyaaa. Reloading. Woi gila kena reflect bongok. Kau macam baru bangun tidur. Ya lo, bermumpun. Nih, nih. Alamak. Nih lo. Alamak. Nang Del, nice. Kau lep ya, Stone? Lek. Lek. Lep, Stone! Stone! Tinggal kita jalan. Cover me.
Mana dua mod nih? Aduh. Loh, di sana nih. No mercy. Udah gila nih. The match is over. Fire. And the blue team is in the lead. Walah, lo gila. Satu hit lagi ni. Sama gila. Enggak kacang. Yo ampun, no backup. Kacang lo kanan, 106. Iya. Nabi. Bapak lah, 200 ya. Dapat dia satu. Baik main scream do. Hahaha. Tuh ada kiri bah. Ah, babi tiga je. Hit banyak. Ngomong luang. Hahaha. Atau ada si Mason. Atau. Great, you're about to win. Aduh, tak mati dah bodoh. Dia sempat kill gila. Nap, nap ada bom tu, bapak lah. Sana ada. Sana dua orang. Dapat satu dia. Bro, nice. Jadi kanan. Clear. Kelas doang. Sama. Umur berapa bang? Bang, umur saya 21. Okay, smart. Oh, masih bocil. Iya, coy. Masih bocil, coy.